motor yang nama ketamit lagi. Biang ni badan basai kalat eh. Ni. Sa kali sana sa. Pisa ni kat eh. Kat itu pe. Ibu beri. Dan dia rasa nak beri kat eh. Ibu beri. Kau ni lah kata puan tu cik. Lah dah dia beri kesuatnya umrah. Umdai ban penbet ia kajing ya denti jono jono. Pi ya la kelenti. Ngiru la kelenti. Ladi uberi uruan hani keran. Ladi umerat ni uksuat pide maniak lah kejong kelenti. Umdi pun penuit ya kelenti jenu jenuru. Lada pide uberi uan keran hani. Lada pide uksuat lani umerat. Ya lah kejong kelenti. Umdi risau. Ya, pano asar ya. Ya, pano asar. Pano kali peta kelayan. Ya, kalau mau ke situ ke sana. Ring mari mari mari. Mari. Thank you. Ring mari mari. Berapa? Kembali dia beli kopi. Lebih cepat mo. Ya. Pano nak beli sini sini. Mana lagi? Jauh ke sana. Pano pani mo. Pano pano ni mo. Jadi, Kau tu bukti dia dah hab kali sini. Kau berani ke ikhlas?